Ketua Umum PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim sekali lagi mengulangi sokongan padu PKR kepada kerajaan baharu pimpinan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Beliau menyuarakan keyakinan itu kepada Tun Dr. Mahathir sendiri semasa Perdana Menteri melawat beliau di Wad Hospital Rehabilitasi Ceras petang semalam. Menyampaikan hasrat pimpinan PKR yang memohon kaedah rundingan lebih merangkumi, pandangan Datuk Seri Anwar itu disambut baik Tun Dr. Mahathir yang menyatakan ia akan diputuskan bersama Majlis Presiden Pakatan Harapan. Gesaan Datuk Seri Anwar kepada semua pimpinan PH yang telah menerima mandat rakyat supaya segera menjalankan tugas-tugas menyelamat dan membina semula Malaysia.